Assalamualaikum, salam sejahtera. Ni saya nak ulang balik ataupun cuba huraikan balik apa yang saya dapat daripada leadership meeting 2 hari semalam dengan hari Sabtu baru ni. Okey, jadi ini adalah daripada Fariha dan topik dia adalah cara memupuk ECA dengan berkesan. So dia banyak bebel lah. So yang belah sini ni adalah bebelan dia lah. Okey, jadi mula dia cerita tentang kisah Adam dan El. Dan dia kata bahawa Adam dengan El kata income dalam BE tak masuk akal. Bila kita dah bina leaders dalam rangkaian. Jadi maksud dia leaders tu adalah ambassador and then seterusnya ambassador tu berubah jadi ECA dengan orang kata ECA tu pula pupuk lagi ECA. Jadi maknanya rangkaian itu akan terus terbina. Yang ni sebenarnya daripada prinsip 139 tu kan. Jadi yang dia bagi tahu kita kena jangan lama duduk dekat Sapphire, jangan lama duduk dekat Ruby, tetapi kita kena duduk lama dekat ECA sebab kita kena bina rangkaian itu ke bawah. Bina rangkaian itu ke bawah. Jadi kita kena pupuk, bina dan bangunkan rangkaian. Jadi macam mana kita nak pilih orang yang kita dah sponsor tu? Kita nak pilih orang macam mana untuk kita nak target, untuk kita bimbing. Jadi kita kena nilai orang tu, for one thing kita tengok apa yang dia cakap, cara cakap dia. Jangan kecewa ya kalau semua jenis yang cakap, alah saya ni nak beli je, saya nak guna je, saya tak nak bisnes je pun. Jadi sebenarnya is okay kita keep servicing. Kan, kita keep servicing dan dia mungkin dia akan tukar fikiran dia as time goes by dengan dia guna produk-produk yang BE ni. Okey, jadi apa yang saya tulis kat sini ni? Boleh lakukan sebuah emosi, tak boleh lakukan pun sebuah emosi. Jadi maknanya inilah apa yang mereka akan bagi tahu kita kan? Boleh, tak boleh, macam tu. Jadi ini adalah emosi dia juga. Jadi kita kena nilai lah emosi tu. Kalau dia kata dia nak happy user, kita layan dulu lah as happy user. Pemikiran dan percayaan orang yang berjaya, dia kena ada of course problem solving skill, and then dia orang kata antara benda yang kita kena lakukan adalah kita kena attend. Dia memang kita selalu kena attend. Apa yang kita kena attend? Kita kena attend speakers. Speakers ni adalah speakers yang dipilih oleh founders. Jadi maknanya kalau kita pergi weekly meeting tu, speakers semua adalah dipilih daripada founders. Jadi kita sendiri yang kena attend. Dan kita kena bawa orang yang kita nak bawa tu, nak didik tu, kita kena bawa dia attend meetings. Dan yang ini memang antara benda-benda yang selalu ditekankan bahawa untuk nak bina orang, untuk nak jadi apa orang kata fighters kita dalam BE, kita memang kena attend meeting. Without attending meeting, you tak dapat serap energy of the movement ataupun of the budaya. Okey, yang ni saya tulis ni ikut orang yang review you. Ikut orang yang review you, apa maksud dia? Maknanya kita kena, that's the keyword, duplikasi. Duplikasi, siapa yang kita nak duplicate? Kita duplicate of upline kita. Dan tak semestinya immediate upline. Kita nak duplicate upline. Tak semestinya immediate upline. Contohnya saya memang upline kepada lebih dari 1,000 orang. Maknanya upline yang ada dah 3 atau 4 level dah kan. So, you might want to choose me as your role model, but you might not. Sebab dia kata, Dr. Su ni dia dah tua sangat. Bukan aku punya energy. She doesn't have that much energy apa semua. Ataupun kelemahan Dr. Su ni, dia memang susah nak pergi one on one ke apa. Of course, so jadi you tak naklah ikut saya. So you ikut orang yang
atas you, upline, your immediate upline, bukan you punya sideline, tetapi you kena ikut orang yang ada ciri-ciri yang you boleh be like them. Jadi maknanya they have the characteristic yang you boleh jadikan contoh. Contohnya kalau you are downline Dr. Hana ataupun Dr. Aimi, boleh ikut Dr. Aimi atau Dr. Ash, ikut dia orang. Okay? So, ikut orang yang ikut sistem. Jangan ikut orang yang tak ikut sistem. Itu pun penting. Sebab apa? Sistem berjaya. Sistem terbukti berjaya. So, sistem terbukti berjaya, jadi kita kena ikut sistem. Dan kita kena ikut upline kita yang ikut sistem. Jadi, maknanya you tak adalah you kena mesti ikut you punya immediate upline. You can ikut orang yang dalam you punya line yang you nampak dia ikut sistem. Contohnya, you tak boleh nak ikut saya, you boleh ikut Munira. How do you mean by ikut? Kita perhatikan dia, kita perhatikan apa yang dia buat, perhatikan apa yang dia bercakap, perhatikan tindak tanduk dia dan kita ikut. Itu dah dia namanya duplikasi orang tu kan. Okey. Jadi kita kena fikirkan macam ni, macam yang ni kan. Yang emosi ni kan, emosi boleh berbeza-beza macam ni. Macam mana kita nak bina seorang IBO menjadi seorang yang sanggup berjuang. Okey. Jadi ini cara nak influence and inspire people. Nombor 1, penting dia adalah dream. Kita kena tahu dream dia. What is it they want? Apa yang dia nak? Apa yang dia nak tu sangat-sangat penting because tanpa deep desire, dia tidak akan nak berubah. Sebab untuk nak jadi fighter ni, kita kena experience transformasi. Jadi maknanya kita kena convince them to ask them what is your dream. And then kita kena convince them juga tentang keunggulan BE. Jadi kita kena go to why multi-level, why sistem BE, apa yang unik, apa yang kita kena hafal benda ni. Why is BE a choice? Why is BE a unique product? Why is BE, dia kena pergi kepada who are the founders, apa impian founders, what does founders want for us, what is a budaya BE, apa asas dia, kenapa BE ni unik, kenapa sistem pemasaran dia boleh menyebabkan apa yang orang kata untung yang tak masuk akal. Untung yang tak masuk akal. Apa dia ni? Yang apa yang dibagi tahu tentang Adam ni kan? Untung yang tak masuk akal. Okey, dia kata untung yang tak masuk akal. So why is that? So kita yang kena kaji, kenapa ni BE ni untung ni tak boleh masuk akal ni? How is it? Apa yang special? What did the founders do? Kenapa sistem BE macam ni? That's why kita kena kaji. Okey, jadi leaders ni, kita lah kena jadi macam ni. Kita yang kena jadi honest, humility ni equivalent to humble and helpful. Kita yang kena jadi orang macam ni, baru kita boleh pupuk orang macam ni. And then kita kena build confidence kita punya IBO kan. Build confidence ni memang ada cara dia. Of course bila IBO kita kata aku tak boleh buat, kita kena break dia punya, apa orang kata, we have to break dia limiting belief. Apa dia? Kepercayaan yang menghadkan. So we have to break the limiting belief, baru dia boleh proceed. And then kita kena ajar metodologi, confidence in product, 3S, elite seminar, 139, semua kita kena ajar. This is how kita jadikan dia kita punya fighter. And then kita memang kita sendirilah kena jadi fighter tu, barulah kita boleh bina fighter. And then kita kena fokus kepada orang yang kita boleh bina. Tak semua orang kita boleh bina. Jadi orang yang kita boleh bina adalah orang yang kita panggil key person. Determined and good behavior. Perangai dia bagus. Dia tak adalah jenis yang suka bohong, juga mengelak, cengelak, buat alasan, tak boleh kan. And then sanggup korban masa dan labur wang untuk alat bantu. Ya, yang ini penting ya. Sebab alat bantu ni bukanlah mahal. Tape measure, duit minyak, brosur.
alat-alat macam tu. And kita boleh juga kalau nak jimat duit print lah ke apa ke, tapi memang murah je brosur-brosur dia, RM2, RM1. Sanggup belajar, dengar kata ingin berubah. Ni penting. Jadi dia ada satu evaluation form. Evaluation form ni siapa yang nak saya boleh sharekan. So that kita boleh evaluate adakah orang IBO kita orang kunci atau tidak. Okey, jadi Fariha juga tentu tentang kenapa ada orang tu rajin, dia attend seminar, dia belajar 139, dia attend elite seminar, dia attend weekly meeting, tetapi tak berhasil. Jadi as an upline, kita kena check cara dia, macam cara dia jumpa orang, apa yang dia cakap, check dia punya cara dia bertindak, check orang yang dia jumpa. Contohnya jumpa orang yang tak ada buying power, nak sangat beli tapi 1 sen pun tak ada, nak beli socks pun dia kata mahal sangat. So kalau socks pun dia dah kata mahal, macam manalah nak beli barang-barang BE yang jauh lebih mahal. Okey, saya nak berhenti kat sini sebab saya nak tengok respon pada ulasan saya ni, dan saya kalau dapat respon yang baik, saya akan continue dan huraikan yang bab-bab lain ni kan. Bab-bab lain, building people lah, apa semua, leader will attract leader, cara kita nak tegur kan, pujilah bila patut puji, tegur bila patut tegur. And then network is not growing, kita kena review diri kita dan kita kena minta upline kita review kita, okay? Have passion. Okay, yang ni saya tak nak huraikan dulu. Saya nak tengok maklum balas daripada yang saya bagi ni, okay? Sekian dulu.